Oke, kita mulakan surah Ad-Dukhan. Surah Ad-Dukhan ni maknanya asap ni. Baik, kita teruskan surah Ad-Dukhan mulai daripada ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad, dan demi sesungguhnya. Dan demi sesungguhnya. Ikhtarnahu, telah kami pilih. Ikhtarnahum, telah kami pilih akan mereka. Ala ilmin, atas ilmu. Ala, atas. Al-alamin, sekalian alam. Ayat 33. Wa atainahum, dan telah kami berikan akan mereka. Dan telah kami berikan akan mereka minal ayat, daripada tanda-tanda. Ma, apa yang, fihi, padanya, balaun, jadi cubaan, mubin, yang terang. Ayat 33. Inna, bahawasanya, haulai, orang-orang ini, la yakulun, sungguh mereka berkata. In hiya, tiada ia, illa, melainkan, mautatuna, mati kita. Al-ula, di dunia. Wama, dan tiada, nahnu, kami, bimun syarin, orang-orang yang dibangkitkan. Baik, saya masuk mula. Ayat 32. Ayat 32 ada kaitan dengan ayat sebelumnya, iaitu berkaitan dengan Fir'aun, yang mana Allah SWT telah menyelamatkan Bani Israel daripada azab yang menghinakan, yang mana Allah telah benamkan Fir'aun di dalam laut bersama dengan bala tenteranya. Dengan itu Bani Israel terbebas daripada seksaan yang menghinakan.
iaitu seksaan yang begitu mengerikan, iaitu mereka membunuh tiap-tiap anak-anak lelaki mereka dan mereka membiarkan hidup anak-anak perempuan dan mereka menjadi hamba kepada bangsa Kipti, iaitu bangsa Fir'aun. Jadi Allah telah selamatkan Bani Israel min Fir'aun, daripada Fir'aun. Sesungguhnya Fir'aun ini sombong, tergolong daripada orang-orang yang melampaui batas. Jadi bila kita baca ayat ini, tentu hati kita kesian dengan nasib Bani Israel. Tapi bila kita melihat keadaan mereka sekarang ini memperlakukan Palestin, mereka sudah terbalik dan mereka sudah lupa daratan. Bagaimana mereka dulu begitu susah teraniaya. Bila mereka punya kuasa, mereka lupa diri. Mereka zalimi manusia dengan kezaliman yang luar biasa. Dan kezaliman seolah-olah bagaimana Fir'aun telah memperlakukan mereka dahulu. Jadi seboleh-bolehnya anak-anak Palestin ini dihapuskan. Begitulah macam mana Fir'aun telah memperlakukan mereka. Walaqad ihtarnahum ala ilmin, dan demi sungguhnya telah kami pilih akan mereka atas ilmu, alal alamin, atas sekalian alam. Allah telah memilih Bani Israel daripada yang lain atas alam atau zaman itu. Zaman itu banyak bangsa, tapi bangsa Bani Israel Allah pilih. Kerana di situ ada nabi mereka. Wa atainahu min ayat, dan telah kami berikan atau datangkan kepada mereka minal ayat, daripada tanda-tanda. Ma fihi, apa yang padanya bala umubin, jadi ujian atau cobaan yang nyata atau terang. Iaitu contohnya Allah telah belahkan lautan. Mereka dapat lalu lautan itu. Padahal pada hakikat zahirnya macam mana nak menyeberang lautan yang dalam itu. Dengan keadaan umat yang ramai itu. Jadi Allah belahkan laut. Itulah tanda-tanda yang jadi ujian yang terang buat mereka. Begitu juga Allah telah berikan manna dan salwa, yang mana mereka di tengah padang pasir yang tidak ada makanan dan minuman. Tapi Allah turunkan makanan yang berupa manna dan salwa, dan Allah terbitkan atau pancarkan air di tengah padang pasir. Masa itu mereka bersama nabinya, iaitu Nabi Musa dan Harun. Itulah cobaan yang terang yang Allah telah berikan kepada mereka. Ayat 34. Inna haula'i layakulun. Ini tak ada kaitan dengan Bani Israel. Ayat bawah ini balik kepada orang-orang musyrikin Mekah untuk pengajaran kepada orang musyrikin Mekah, yang mana mereka juga telah menyombongkan diri kepada Rasul yang mulia, iaitu Nabi Muhammad SAW. Inna haula'i, bahawasanya orang-orang ini, orang-orang kafir Mekah ni, layakulun, sungguh mereka berkata, in hiya illa mautatunal ula, tiada ia melainkan mati kita yang mula-mula. Ula ni mula-mula maknanya dunia,
Mula-mula tu yang dimaksudkan ialah dunia. Kita ni, mati kita hanya di sini saja. Maksudnya, di dunia ni saja. Inilah mati pertama kita. Ini saja. Ya, kita mati. Wa ma nahnu bimunsyarin. Dan tiada kami orang-orang yang dibangkitkan. Jadi dia tak percaya hari kebangkitan. Dia tahu mati habis. Macam tu. Itulah cakap mereka, cakap orang kafir Mekah. Sedangkan Nabi punya dakwah, ia memberitahu tentang adanya hari kebangkitan. Dia tak percaya. Dia kata kita hanya mati di sini saja di dunia. Tak ada apa-apa lagi dan tidak ada hari kebangkitan. Itulah kepercayaan atau pegangan orang-orang kafir Mekah ketika itu. Ya. Baik, sama lagi. Ya. Waktu, maka datangkanlah olehmu bi'abaina, akan bapa-bapa kami. In kuntum, jika adalah kamu, shodiqin, orang-orang yang benar. Ayat 37. Ahum, tu maknanya adakah, hum tu mereka. Adakah mereka khairun, lebih baik, atau kaum tuba. Kaum tuba. Wallazina, dan orang-orang yang min daripada qablihim, sebelum mereka. Ahlaknahum, telah kami binasakan akan mereka. Innahum, sesungguhnya mereka, kanu, adalah mereka, mujrimin, orang-orang yang berdosa. Semak semula ayat 36. Qalu, telah berkata mereka. Sorry. Tersilap. Qalu pula. Faktu, sorry. Faktu, maka datangkanlah olehmu bi'abaina in kuntum shodiqin. Maka datangkanlah olehmu akan bapa-bapa kami jika adalah kamu orang-orang yang benar. Maknanya orang-orang kafir Mekah ni mencabar Nabi SAW. Ya, kalau benar ada hari kebangkitan, yes, sila datangkan bapa-bapa kami dulu yang dah mati tu, bangkitkan semula. Ya, kalau kamu Muhammad benar, ya, ada hari kebangkitan, datangkanlah balik moyang-moyang kami yang dah mati dulu-dulu tu. Dia cabar Nabi SAW macam tu. Ya. Jadi, ya, selama ni moyang-moyang mereka dah mati, ya, tidak ada pun yang bangun, yang mengkhabarkan. Jadi, dia cabar Nabi SAW, ya, datangkanlah moyang-moyang, kalau kata ada hari kebangkitan, ya, datangkanlah moyang-moyang kami yang dah mati dulu-dulu tu, jika kamu Muhammad benar. Baik, jawapan Quran, ahum khairun, adakah mereka lebih baik, atau kaum tuba, atau kaum tuba. Kaum tuba ni boleh letak satu nota. Ya, tuba ni kaum, ya, kaum tuba ni, iaitu
Catatkan satu kaum yang sangat ramai pengikutnya. Letak nota ya, nak kat tepi pun tak apa. Satu kaum yang ramai pengikutnya. Tubak ini ya, katanya adalah seorang nabi ataupun seorang lelaki soleh. Ya, asal nama Tubak ni. Ya. Seorang lelaki atau seorang lelaki soleh. Tapi mengikut yang sahih katanya laisa nabian. Dia bukan nabi. Tapi dia hanya gelaran katanya ya salah seorang raja ya di Sabak. Tu Tubak tu. Mengikut yang sahih lah katanya dia bukan nabi. Tapi dia adalah gelaran raja. Yang mana ya raja di antara raja Sabak. Namanya Tubak. Dan raja ini ia mempunyai pengikut yang ramai. Tetapi ya mereka telah Allah binasakan mereka. Mereka kuat. Hebat orangnya. Tapi Allah binasakan mereka. Kenapa? Innahum kanu mujrimin. Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang berdosa. Berkemungkinan didatangi Rasul kepada mereka. Mereka telah aniaya Rasul itu sehingga Allah turunkan kebinasaan kepada mereka. Jadi persoalan di sini, adakah kamu, kamu ni maknanya adakah mereka ni orang kafir Mekah ni lebih baik atau kaum Tubak? Kaum Tubak lagi ramai, lagi hebat, lagi kuat. Kamu lebih baik atau kaum Tubak? Kalau dibandingkan kamu kafir Mekah dengan kaum Tubak, tidak ada ketaranya. Sebabnya hebatnya kaum Tubak ini. Gagah dan kuatnya kaum Tubak ini. Tapi kenapa mereka dibinasakan? Itu persoalannya. Kenapa Allah binasakan mereka? Sebab mereka kaum yang berdosa. Jadi ingatlah, kamu juga akan senasib mereka. Kalau kamu menganiaya Rasul kamu. Jadi Rasulnya siapa? Iaitu Nabi SAW. Itulah Rasul kepada orang-orang musyrikin Mekah. Baik, sama lagi. Wama khalaqna. Wama dan tiada khalaqna. Telah kami ciptakan. As-samawati. Akan langit-langit. Wal ardo. Dan bumi. Wama dan apa yang bainahuma di antara keduanya la'ibin dengan bermain-main. Ayat 39. Ma tiada khalaqnahuma telah kami ciptakan akan keduanya. Tiada telah kami ciptakan akan keduanya illa melainkan bil haq dengan benar. Walakinna dan akan tetapi
Aksarohum, kebanyakan mereka, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Saya masuk mula ya. Wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Tiada telah kami ciptakan akan langit-langit dan bumi dan apa yang di antara keduanya dengan bermain-main. Ingatkan Allah Ta'ala ciptakan langit dan bumi ini main-main ke? Ya. Ataupun ya satu kepura-puraan ke? Ma khalaqnahuma illa bil haq. Tiada telah kami ciptakan akan keduanya melainkan dengan benar. Ya, adakah bohong? Adakah main-main? Allah ciptakan langit dan bumi dengan hak, dengan benar. Ya, Allah telah menjadikan langit ya dengan hiasan-hiasan yang indah. Ya, adanya ya matahari yang terang benderang, bulan yang mengambang, bintang yang gemerlapan, dan adanya awan berarak ke sana kemari, dan turunnya hujan membasahi bumi. Itu semua bohong ke? Itu semua main-main ke? Persoalannya, semua bilhaq, benar. Ya. Di bumi, manusia hidup, ya, apa yang diperlukan oleh manusia, rasanya semua bahan dah ada. Tinggal manusia mengolah. Kalau kita ya buat satu rumah, apa yang diperlukan dengan rumah itu? Dengan batu, dengan simen, dengan ya, besi dan segala peralatan, rasanya kenapa semua ada? Adakah itu juga dikatakan main-main? Ya, satu rumah saja berbagai-bagai keperluan yang perlu melengkapkan sebuah rumah. Tapi bahannya, ya Allah dah sediakan pun. Ya. Adakah itu juga la'ibin, main-main? Ya. Walakinna aksarahum la ya'lamun. Dan akan tetapi, kebanyakan mereka tidak mereka mengetahui. Ya, kebanyakan orang-orang kafir Mekah, mereka tak ambil pusing tentang hal ini. Ya, mereka fikirkan ya, perut mereka, bukan memikirkan kebesaran Allah, ya, ciptaan Allah, tapi mereka hanya nak fikirkan perut mereka sahaja. Baik, sambung lagi ayat seterusnya, ya, ayat yang ke-40. Inna, sesungguhnya, yaumal fasli, hari ya keputusan. Bracket hari kiamat. Miqatuhum, waktu pertemuan mereka. Miqatuhum, waktu pertemuan mereka ajma'in, semuanya. Yauma, pada hari, la yugni, tidak ia berguna. Maulan, keluarga yang hampir. An maulan, dari keluarga yang hampir. Syai'an, sedikit pun. Walahum, dan tiada mereka, yunsorun, mereka ditolong.
Itu majhul ya, yunso. Itu mana majhul tu. Dhammah dengan fathah. Ya, yunsorun. Mereka ditolong. Illa, melainkan, rahima telah ia rahmati. Illa man ya, Man, melainkan man orang yang. Rahima telah ia rahmati. Allahu oleh Allah. Innahu sesungguhnya dia. Wa dialah. Al-Aziz yang maha gagah. Ar-Rahim lagi maha penyayang. Saya ulang. Innahu sesungguhnya dia. Wa dialah. Al-Aziz yang maha gagah. Ar-Rahim lagi maha penyayang. Kenapa dhamir itu sampai 2 kali disebut? Ya. Innahu sesungguhnya dia. Hu tu asalnya huwa. Lalu dibuang wawnya jadi innahu saja. Asalnya innahwa. Ya. Huwa tu maknanya dia. Jadi waw tu dibuang. Ya. Sebab itu kadang dalam Quran, ya, di lepas hu tu diletak waw kecil je. Ada letak waw kecil. Ya. Waw kecil tu nak menunjukkan ya ada harkat waw tu. Ya, waw tu ada. Asalnya inna huwa. Jadi waw tu ya, diletakkan kecil ya. Macam tu. Jadi sesungguhnya dia, kemudian wa dialah. Kalau misalnya kata dhamir tu menyebut 2 kali, itu namanya takkid. Takkid ni makna menguatkan. Jadi menguatkan kita tambahlah. Yang kedua kena tambahlah. Innahu sesungguhnya dia. Wa dialah. Itu makna takkid. Takkid itu makna menguatkan. Kadang anta. Ya. Innaka anta. Innaka sesungguhnya engkau. Anta engkaulah. Macam tu. Ya. Bila dhamir 2 kali disebut, artinya itu takkid. Ya. Menguatkan. Ya. Baik, ya, kita semak semula ayat yang ke-40. Inna yaumal fasli miqatuhum ajma'in. Sesungguhnya pada hari keputusan, waktu pertemuan mereka semuanya. Ya. Hari keputusan itu ialah waktu pertemuan mereka semua. Hari keputusan itu hari kiamat. Ya. Yang dimaksud salah satu nama hari kiamat Yaumul Fasli. Ya, itu salah satu nama hari kiamat. Itulah hari keputusan yang mana Allah akan memutuskan di antara amal-amal hamba-hambanya. Di situlah hari keputusan semuanya. Pada masa itu yaumala yughni maulan an maulan syai'an. Pada hari tidak ia berguna, ya, tidak ia berguna keluarga yang hampir. Dalam tafsir disebut sebagai kerabat. Ya, jadi kerabat tu makna keluarga yang hampir. Jadi tidak berguna ya keluarga yang hampir dari keluarga yang hampir sedikit pun. Artinya ya hari keputusan atau hari kiamat itu ya keluarga yang hampir ataupun sedekah ya yang dia lakukan ia tidak akan dapat menolak ya daripada azab Allah Ta'ala. Ya, itu yang dimaksudkan. Walahum yunsarun. Dan tidak mereka ditolong. Artinya ya yang dapat membantu illa ya. Illa ni ada pengecualian. Illa man rahimallah. Melainkan orang yang telah ia rahmati oleh Allah. Ini kena ingat ya. Terkadang bukan kerana ya amal ibadatnya dia banyak ya. Tapi amal ibadatnya ya
yang banyak itu ia tidak sehaluan dengan Nabi SAW. Maknanya tidak diperintahkan oleh Nabi SAW, dia melakukan ibadat yang tidak diperintahkan oleh Nabi. Jadi banyaklah nampaknya amalannya, tapi amalan yang banyak sia-sia. Sebabnya tidak menepati apa yang diajarkan oleh Rasul. Jadi hal itulah yang menyebabkan tidak mendapat pertolongan. Yang mendapat pertolongan ialah orang yang mendapat rahimallah. Telah merahmati ia oleh Allah. Mereka golongan orang-orang yang beriman. Yang beriman. Maka sesungguhnya nanti Allah izinkan untuk mendapat syafaat sebagian kepada sebagian yang lain, iaitu semuanya biiznillah, dengan izin Allah. Innahu wal azizur rahim. Sesungguhnya dia itu Allah. Dialah. Dialah itu mana Allah. Bersifat al-aziz. Maha gagah. Mana gagah Allah Ta'ala tak ada siapa dapat mengalahkan. Bahkan dia akan menuntut bela kepada mereka yang kafir di dunia. Itulah sifat aziz Allah. Gagah Allah. Dan juga dia bersifat rahim. Rahim penyayang kepada orang-orang yang beriman. Kerana orang yang beriman ini, dunia ini tak dikatakan syurga buatnya. Dunia ini hanya sebagai satu jembatan atau laluan sahaja. Bukan sebagaimana orang-orang kafir menjadikan dunia ini adalah syurga. Kenapa surga buat orang kafir? Sebab orang kafir ni dia tidak mengira haram. Yang haram tu semuanya halal buat dia. Tapi tengok orang beriman, berapa banyak yang kita terlarang melakukannya. Banyak perkara-perkara kekejian kita dilarang. Ada minuman-minuman yang menjadi kebanggaan orang-orang kafir kita tak boleh minum. Iaitu minuman-minuman keras, minuman-minuman arak, kita tidak dapat merasai. Begitu juga dengan makanan-makanan, tak semuanya halal buat kita. Ada juga yang kita tak boleh makan seperti babi, darah, bangkai. Kita tidak boleh makan. Jadi kita ni di dunia tidaklah seperti orang kafir menjadikan dunia itu syurga. Sebab kita ada pantang larang dia. Ada hukum hakam yang patut kita pegang. Sedangkan mereka sapu semua. Jadi itu dikatakan dunia itu surga buat dia. Jadi bukan surga buat kita. Hakikatnya dunia ini bukan surga buat kita. Yang surga sebenar buat kita ialah akhirat. Itulah surga yang sebenar-benar buat kita. Sebab itu Allah bersifat apa? Rahim. Rahim tu sayang kepada orang beriman daripada di dunia sampailah ke akhirat. Itulah sifat rahim Allah. Dalam surah lain, wabil mu'minina rahimah. Dan dengan orang-orang yang beriman, Allah bersifat rahimah, iaitu penyayang atau pengasih. Baik, sama lagi ayat yang ke-43. Inna, sesungguhnya, syajarataz zakum, pohon zakum. Pohon zakum. Ta'amu, makanan. Al-asim, orang yang banyak dosa. Kal-muhli, seperti minyak hitam. Seperti minyak hitam. Yaghli, ia
menggelegak. Fil butun, dalam perut-perut. Kaghalli, seperti menggelegak, Al-hamim, air yang sangat panas. Baik, semak semula. Ada satu yang diketawakan oleh orang-orang musyrikin Makkah. Bila Nabi mengatakan dalam neraka itu ada pohon zakum. Orang musyrikin memandang Nabi dan mengarut. Ada pula api dalam membakar. Boleh pula hidup pokok dalam api itu, katanya. Muhammad kata ada pohon zakum dalam neraka. Itu yang mereka ketawakan. Mereka ikut logiknya mustahil boleh berlaku. Pandangan dia lah, pandangan orang kafir Mekah. Baik, tapi Allah tetap menjelaskan. Inna syajarataz zakum, sesungguhnya pohon zakum. Pohon zakum ni adalah buahnya berduri. Buah berduri. Kalau dalam Quran ayat lain, tak ingat ayat apa katanya rupanya seperti syaitan. Kalau rupa seperti syaitan tu nak menunjukkan buruknya buah ini, dan buah ini berduri. Untuk siapa? Ta'amul asim, makanan orang-orang yang banyak berdosa. Inilah makanan ahli neraka, iaitu buah zakum. Kal muhli ya'li fil butun. Seperti muhli, iaitu tadi disebut sebagai minyak hitam. Seperti minyak hitam. Kadang orang tafsirkan kotoran hitam. Kotoran hitam. Jadi kalau kita kata seperti minyak hitam tu, dah patutlah tu. Seperti minyak hitam, yaghli fil butun. Ia menggelegak dalam perut-perut. Bayangkanlah. Pohon itu, buah yang berduri. Kemudian dimakan juga oleh ahli neraka. Membawa dekat dalam perut. Katanya, kaghalyil hamim, seperti menggelegaknya air yang mendidih. Itulah hakikat makanan untuk ahli neraka. Satu pohon yang disebut pohon zakum. Kadang di dunia pun, kita pun ada benda-benda yang pelik dan yang tak ikut, tak logik. Pun ada, tapi tak logik pada akal kita, tapi benda tu boleh ada. Contohnya, misal kata, kita boleh hidup tak kalau kita hari-hari minum air masin? Hari-hari kita minum air masin. Kata lebih masin sikit pun darah dah tinggi. Darah dah naik. Belum hari-hari minum air masin je. Tapi kita tengok, air masin ada kehidupan. Contohnya laut. Air masin. Tapi boleh makhluk hidup dalam air masin. Ikan-ikan boleh hidup pada air masin. Jadi sesuatu yang kadang kita pandang tak ikut logik, tak logik pada akal. Tapi ternyata. Dan ada juga api di dasar lautan. Macam sekarang ini saintis-saintis tengok ada api dalam dasar lautan. Padahal di air, tapi ada keluar api. Jadi semua itu kadang tak logik pada kita punya akal. Tapi Allah berkuasa. Allah boleh adakan hal itu. Begitulah seterusnya. Jadi sampai situ dulu untuk kita punya pelajaran Al-Quran. Akan datang kita boleh sambung lagi, InsyaAllah.
Dan kita sambung pada lanjutan pelajaran, iaitu pelajaran sorof kita. Kejap ya, saya buka mic. Okey, sampai bilangan berapa dah kita punya latihan? Boleh buka mic yang 35 Ustaz. 35. Okey, kita punya latihan ya pada tamrin 35, iaitu tasriful misal. Tasriful misal. Bab fa'ala yufa'ilu. Ya. Baik. Oleh kerana ya ada yang baru-baru masuk, mungkin banyak yang tak faham ya. Lagipun tamrin dah sampai tamrin 35 ya. InsyaAllah akan datang kalau ya ada sampai akhir tu kita nak ulang balik pun ya, tak ada masalah daripada awal ya. Tapi yang ini sampingan-sampingan ni ya ikutlah ya apa yang ada tu. Kalau boleh buat, buatlah. Kalau tak boleh buat, tanyalah ustazah lama tu. Boleh tanya. Ya. Minta tunjuk-tunjuk ya. Tapi tak apa, saya slowkan sikit kali ini. Mudah-mudahan boleh dapat dipahami ya. Baik, yang pertama contoh ialah wajabah. Wajabah ni madi. Ya. Madi ni past tense lah. Ya. Wajabah. Yang kedua yuwajibu. Yuwajibu ni mudhari. Ya. Kalau tadi past tense ni present tense pula lah. Ya, mudhari. Mana perbuatan sedang atau akan berlaku. Ya. Itu mudhari namanya. Ya. Wajabah madi. Ya, yuwajibu ni mudhari namanya. Wijaban ni masdar. Masdar ni nama terbitan. Jadi kita nak kenal masdar tu ada tanwin. Wijaban. Masdar. Masdar ni nama terbitan. Ya. Baik. Maknanya, wajaban ni, makna asas ialah mewajibkan. Mewajibkan. Jadi, kalau madi, ya, kita kena letak telah dengan ia. Kalau madi, jadi wajabah, kalau makna asas dia, atau makna dasar dia, mewajibkan. Jadi bila jadi madi, kita kena letak telah pangkalnya, ia akhir. Jadi makna apa wajabah? Wajabah makna telah mewajibkan ia. Macam tu. Jadi telah mewajibkan ia. Itu past tense. Ya. Kalau mudhari macam mana nak letak makna mewajibkan? Kalau mudhari letak ya ia. Ya tu yuwajibu tu. Ya tu mana ia. Jadi letak ia dulu, ia mewajibkan. Macam tu. Jadi maknanya ia mewajibkan. Ya. Saya ulang, telah mewajibkan ia, itu untuk madi. Ia mewajibkan, itu untuk mudhari. Ya, kemudian wijaban, itu masdar. Masdar tu ya nama terbitan. Jadi kalau mewajibkan boleh kita terjemah kewajipan. Ya. Kewajipan tu masdar lah. Ya. Kewajipan. Masdar ni nama terbitan, macam jalan perjalanan, pergi pemergian. Itu mana masdar namanya dalam bahasa Arab. Ya. Nama terbitan. Kemudian wajib nombor 2, baris kedua wajib. Wajib tu maknanya fi'il amar, suruh. Perintah. Fi'il amar, wajib. Jadi macam mana nak letakkan makna kalau perkataan mewajibkan? Kalau fi'il amar, kita letak penambahan hujung ya, bukan awal. Ya, hujung lah oleh engkau. Lah oleh engkau. Jadi kalau wajib, jadi kita terjemahkan ya, wajibkanlah oleh engkau. Kena tambah lah oleh engkau. Jadi kalau wajib, jadi wajibkanlah oleh engkau. Macam tu. Ya. Kemudian yang sebelahnya, la tuwajib. Itu fi'il nahi. Fi'il nahi ni larang. Fi'il nahi. Ia larang.
Tanda larang tu ada lam alif. Lam alif tu mana jangan. Jadi macam mana nak terjemahkan mewajibkan? Jadi untuk fi'il nahi, fi'il nahi ini penambahan di awal jangan engkau. Jangan tu pada la, engkau tu pada ta. Tu wajib, ta tu engkau. Jadi jangan engkau wajibkan. Macam tu. Ya. Kemudian baris yang ketiga, muwajibun namanya isim fa'il. Isim fa'il pembuat. Ya, isim fa'il tu pembuat. Jadi pembuat ni kita kena terjemah penambahan yang di awal. Itu mesti. Dalam menterjemahkan letak yang. Kalau makna mewajibkan, tambah saja yang. Yang mewajibkan. Macam tu. Ya, mewajibun. Kemudian yang sebelah dia, muwajabun. Muwajabun. Ini isim maf'ul. Isim maf'ul, ya, yang kena buat. Maknanya, ya, kalau tadi pembuat, ini yang kena buat. Ya, isim maf'ul namanya. Macam mana penambahan nak menterjemah? Tambah yang di. Kalau isim fa'il, yang saja. Isim maf'ul kena tambah yang di. Jadi yang diwajibkan. Jadi perkataan wajib jadi yang diwajibkan. Kemudian, ya, dua kali tu muwajabun, itu satu isim makan, satu isim zaman. Isim makan nama tempat, isim zaman nama masa. Zaman tu masa. Jadi kalau nak menterjemah macam mana? Kalau makan letak makna tempat saja. Tempat mewajibkan. Letak penambahan tempat. Kalau isim zaman, masa, letak masa saja. Tambah masa. Masa mewajibkan. Macam tu. Ya. Okey. Baris yang akhir iaitu wujibah. Ini namanya madi majhul. Madi majhul maknanya perbuatan tidak diketahui pembuatnya. Ya. Perbuatan yang tidak diketahui pembuatnya. Itu namanya madi majhul. Ya, perbuatan yang tidak diketahui pembuatnya namanya madi majhul. Ya. Jadi penambahannya apa? Pada madi majhul penambahannya kena letak telah di. Telah di awal kemudian ujung letak ia. Kalau mewajibkan tadi, telah diwajibkan ia. Terletak telah di, kemudian ia. Telah diwajibkan ia. Ya. Itu madi majhul, penambahan dia telah dengan di. Telah di ia. Telah diwajibkan ia. Okey, yang akhir sekali, yuwajabu ni mudhari' majhul. Perbuatan, ya, yang sedang berlaku. Tidak diketahui pembuatnya. Dia sedang berlaku. Yang madi dah berlaku. Mudhari' ni sedang berlaku, tidak diketahui pembuatnya. Majhul ni maknanya tidak diketahui pembuatnya. Jadi macam mana nak menterjemah mewajibkan? Kalau mudhari' majhul, kita tambah ia dengan di. Jadi maknanya ia diwajibkan. Apa tanda majhul untuk mudhari'? Dhamma dengan fathah. Tanda dia tu di tu. Yuwa. Itu dah makna di lah tu. Ia diwajibkan. Yuwajabu. Kalau madi di depan bawah. Wuji. Itu majhul untuk madi. Kalau majhul untuk mudhari', depan atas. Tandanya, ya, depan atas. Okey, sekarang kita sama-sama buat tamrin yang ke-35 ikut contoh wajabah. Sekarang ni wajaha makna bermuka-mukaan. Bermuka-mukaan. Ya, wajaha mudhari'nya apa? Yuwajihu. Yuwajihu. Masdarnya wijahan. Ya, baris ikut macam mana contoh wajabah. Tu baris.
Tapi hurufnya jangan ikut wajabah. Ikut wajaha lah. Baris saja ikut wajabah tadi. Ya, okey. Kalau fi'il amar? Wajib. Wajib. Fi'il nahi? La tuwajib. La tuwajib. Kalau isim fa'il letak mim. Muwajihun. Muwajihun. Isim maf'ul letak mim juga. Muwajahun. Kalau makan zaman? Muwajahun sama. Ya, sama. Kalau madi majhul, bunyikan depan dengan bawah dulu. Ujiha. Ujiha. Mujiha. Mudhari' majhul, depan atas. Yuwajahu. Baris ikut contoh wajaba. Huruf jangan ikut dia. Ikut yang dibagi. Ya. Okey, nombor 2 pula. Wa'ada maknanya berjanji-janjian. Kalau madi, wa'ada. Kalau mudhari', yuwa'idu. Kalau masdar, wi'adan. Kalau amar, wahid. Kalau nahi, la tuwa'id. Ya, la tuwa'id. Isim fa'il, muwa'idun. Isim maf'ul, muwa'adun. Makan zaman, muwa'adun. Ya. Kalau madi majhul, U'ida. Mudhari' majhul, wa'adu. Okey, nombor 3 tadi makna berjanji-janjian. Nombor 3 maknanya berhubung-hubungan. Wasolah. Okey, buat wasolah mudhari'nya yuwasilu, masdarnya Wasolan. bunyi bawah. Wisolan. Amar Wisolan. wasil. Nahi. La tuwasil. Isim fa'il Wasilun. Isim maf'ul Wasolun. muwasolun. Makan zaman muwasolun. Itu yang tanda 2 tu ya. Madi majhul usila. Mudhari' majhul yuwasolu. Itu mana berhubung-hubungan. Nombor 4 maknanya bertimbang-timbangan. Wazana. Cuba buat. Sebut. Wazana. Mudhari' yuwazinu. Masdarnya Wazanan. di bawah. Wizanan. Amar Wazin. nahi la tuwazin. Isim fa'il Muwazinun. Isim maf'ul Muwazanun. muwazanun. Makan zaman muwazanun. Madi majhul uzina. Mudhari' majhul Yuwazanu. Nombor 5 wasako mana berpegang teguh. Cuba buat. Wasako sebut. Mudhari'nya yuwasiku. Masdarnya wisakon. Amar
Wasik. Wasik. Nahi. La tuwasik. La tuwasik. Isim fa'il. Muwasikun. Muwasikun. Isim maf'ul. Muwasakun. Muwasakun. Makan zaman. Muwasakun. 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 Madi majhul. Usiko. Usiko. Mudhari majhul. Yuwasaku. Yuwasaku. Okey, yang akhir maknanya bersetujuan. Ya. Wafaqa daripada perkataan taufik wal hidayah. Taufik. Ya. Bersetujuan. Okey, wafaqa sebut. Wafaqa. Mudhari'nya. Yuwafiqu. Masdarnya. Wifaqan. Amar. Wafiq. Nahi. La tuwafiq. Isim fa'il. Muwafiqun. Isim maf'ul. Muwafaqun. Makan. Muwafaqun. Muwafaqun. Makan zaman sama. Muwafaqun. Madi majhul. Wufiqa. Mudhari majhul. Yuwafaqu. Okey, cuba buat satu makna mengikut wazan. Kalau madi macam ni, mudhari macam ni. Cuba tengok yang akhir sekali, maknanya bersetujuan. Kalau madi apa? Telah bersetujuan ia. Telah bersetujuan ia. Kalau mudhari? Ia bersetujuan. Ia bersetujuan. Kalau masdar? Persetujuan. Lebih kepada perlah. Persetujuan. Kalau amar? Jangan bersetujulah oleh engkau. Suruh. Amar suruh. Bersetujulah oleh engkau. Bersetujuanlah oleh engkau. Oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau bersetujuankan. Jangan engkau bersetujuan. Kalau isim fa'il? Tak dekan. Tak payahkan. Tak kena. Tak cantik. Yang isim fa'il yang bersetujuan. Yang bersetujuan. Tambah yang saja. Kalau isim maf'ul tambah yang di. Yang dipersetujui. Yang dipersetujui. Bolehlah. Yang dipersetujui. Yang dipersetujuan tak kena. Ya. 7A ya. Kalau isim makan tempat persetujuan. Tempat persetujuan. Kalau zaman tujuannya Masa bersetujuan boleh. Ya. Madi majhul letak teladi. telah dipersetujukan ia. Telah dipersetujukan ia. Tujuan ia. Telah dipersetujukan. Tujuan ia. Bukan ia. Kan. Tujukan ia. Telah dipersetujukan ia. Iya. Kalau mudhari majhul? Ia dipersetujukan. Ia dipersetujukan. Ya. Alhamdulillah. Ya. Mumtaz. Mumtaz. Orang baru pemumtaz. Alhamdulillah mumtaz semua. Alhamdulillah. Tengok tamrin akan datang, tamrin yang ke-36 saya dah hantar. Cuba buat ikut contoh yang dibagi macam tu jugalah, perlahan buat. Ya, kalau tak faham, tanya kawan-kawan yang lama-lama tu, insya-Allah boleh faham. Ya. InsyaAllah kalau panjang umur kita boleh ulang kaji balik daripada awal. Ya. InsyaAllah. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul